Yeti, yeti, tank. Lagi stok, stok besar. Sniper. Alah, satu je SP dia dekat top, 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 top. Headshot. Satu je SP dia, dia depan kau sini. Stop, stop, stop besar. Stop besar. Besar dengan budak tu, dengan kill aku tu. Tu. Ben. Ben, Ben, Ben. Mission failed. Oh, dekat stop besar pun aku murah. Laju macam dia jalan. Ya, eh, try, try. Tag gantry. Tipok. Ni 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 ni. Best tag. Eh, 2 HP babi je. Spot kita. Mission failed. La ilaha illallah. Baik tu. Tribok mati. Bas, bas, bas. Bas. Bas ada apa? Bas top 2 dia. Dia satu bas top. Habislah dia ni duk blok blok blok. Memang sundal lah budak ni. Elster tu. Elster satu. Mid satu. Bas satu bas. Tengok bas. Ada dah tapi spawn dia. Gigi eh. Duduk sini. Elster dah mati yo. Spawn dia. Mission accomplished. Pilih mana tadi? Bom aku dekat T-box. Ada gas tag, gas tag, gas tag, T-box, T-box, gas tag. Mati. Set, set, set pas. Kau spawn dia satu. A bomb has been planted. Ma, jaga belakang, bodoh ma. Belakang kau tak sabar jaga. Ada dua orang. Jaga wood dengan store eh. Kau tengok store mah. Makan wood. Tengok store, store, store. Ya. Mission accomplished. Alah. Entry was. Tak, aku ingat ada gas tag, gas tag. Dia rifle dia kau pantat. Eh, stop, stop. Stop kecil. Ha? Ha. Mission accomplished. Power lah, boss. Luck bodoh. Fire in the hole.
Rusher, rusher. Yang rusher mana? Top B. Malah aku seorang ada di situ, sorry ni. Dekat 3 box kan? Eh, 2 box, 2 box, 2 box, 2 box, 2 box, 2 box. 2 box eh. 2 box clear. Mary, Mary, Mary belakang. Eh, kepala atuk kau! Mary dia, Mary bottom. Satu stop. Satu gen, tu gentry. Eh, Nero. Bodoh lah dia ni, sabar-sabar lah. Mana-mana atuk? Kepala atuk kau. Mission failed. Lock and load. Fire in the hole. Fire ahead. Ah, bom aku masuk laut. Fire in the hole. Mid. Get. Top, top, top. Heli dia. Mana kau boleh lepas mah? Dia lag babi. Dia tu. Top, top. Top lah tu eh. Dia pergi DD lah. DD lah. Mana? Mission failed. Macam mana boleh? Tak lah, siapa yang jaga DD tu. Abang, abang. Jaga mid, jaga mid. Abi, mid tak lepas apa-apa, pantat. Kemat lah budak ni. Kau pergilah tempat lain, dia jaga situ. Gantry, gantry keluar, gantry, gantry, gantry nak keluar, gantry nak keluar, jaga gantry. Mati. Eh, access tu. Access dah mati belum? Dah. Mid, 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 boleh skor. Mission accomplished. Sudah betul lah kita spin 2 hari ini. Tahu tak tu? Babi lah budak tu. Budak tu, budak tu. Dia duduk depan aku. Kau cari dalam spot lain babi. Banyak spot ni. Pantat situ. Aku masuk stop bos. Ha? Aku masuk stop. Kita jaga Ellie ya. Memang ada Ellie. Dalam Mary dia. Connector. Tengok, kau tengok, kau tengok. Macam mana kau boleh... Kau mati dekat mana pantat? Connector satu. Rumah ni betul lah. Kau tak ada apa-apa ya. Connector pusing. Sana dah mati. Kat sana ada ni. Aku rasa ada, ada bom baling belakang. Mati eh. A bomb has been planted. Kau dah naik daripada mana ni? Tak. Kau tak apa. Eh, belakang, gantry. Gantry. Lagi lah. Aku jaga mid lah. Aduh, saya sampah sekali. Diam lah. Betul-betul lah, babi. Dah budak tu, dia lah budak tu tadi. Budak tu kacau sebab aku. Eh, Ellie. Dia mati. Aman dia mati. Belakang E. Okay. Ada lagi ya store dalam. Sniper. Aku tak lawan aku, aku duduk sini. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Ada lagi, ada lagi. Ada lagi, ada lagi. Ada lagi satu search lagu. Aku dengar chest sniper tadi. Yep, yep, yep. Tak ada, clear. Clear. Mission accomplished. Mana? Connector. Connector. Baik lah. Ada lagi belakang E. Dah boleh gas eh.
Dekat lagi mati. Mary bottom satu tadi. Dekat Mary. Dekat top mu, dekat Mary top mu. Mary top, Mary top stairs. Ha? Dekat Mary stop. Mary top kan? Ha. Dia belah tangga situ. Babi pandai anjing. Ha. Oh. Mary top. Tak ada. Aku tak ada. Aku jadi D. Tengok mi. Mati. Last tadi aku nampak Mary top. Itu aku tak kill lagi. Kau tengok yang mid tu lah. Situ tak jaga B tau. 3-1 boleh kot. Eli. Mission accomplished. Dekat lebih 10 lah, tak lebih 5 lah. Cepat, tak nak cakap diri eh. Nah, tadi aku pakai elok tu ID. Ya lah. Tag. Tak ada baby tu lah. Slope dia satu lah. Mati. Get bas datang, bas datang. Mati. Hello. Slope. Ha? Confirm slope. Confirm. Kenapa? Bas yo pre-dog. Screenshot. Ada slope confirm. Allah aku mati. Confirm slope. Mana? Victory.